السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له Wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh Amma ba' Yang dimuliakan barisan aljitan kuasa Para pegawai dan kaki tangan Masjid Alwi, Kangar Para alim ulama, para asatizah Para guru, pimpinan-pimpinan masyarakat Seterusnya tuan-tuan, puan-puan Para hadirin, hadirat, para pendengar yang dirahmati Allah sekalian Alhamdulillah Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Allah Subhanahu Wa Ta'ala masih lagi merezekikan kepada kita peluang dan juga ruang untuk kita beribadah di dalam bulan Ramadan ini dan hari ini kita telah masuk ke hari yang ke-23 di dalam bulan Ramadan dan mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Ta'ala merestikan kepada kita semua keampunannya, maghfirah daripadanya iaitu Allah Subhanahu Wa Taala tawarkan kepada orang yang berpuasa, orang yang melakukan qiyam pada malam hari bulan Ramadan yang dilaksanakan dengan penuh keimanan dan juga dengan penuh pengharapan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan puan-puan muslimin muslimat, hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah sekalian pada petang ini saya diamanahkan untuk berkongsi dengan tuan-tuan dan puan-puan berhubung dengan dua ayat iaitu ayat yang ketujuh dan juga ayat yang kelapan daripada surah Al-Hujurat Allah subhanahu wa ta'ala berfirman A'udhu billahi rajim واعلموا ان فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الامر لعنتم ولكن الله حبب اليكم الايمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم Terjemahan daripada ayat ini, yaitu dan ketahuilah bahawa dalam kalangan kamu ada Rasulullah kalaulah dia menurut kemahuan kamu dalam banyak perkara nescaya kamu akan mendapat kesusahan akan tetapi Allah menjadikan kamu cinta kepada iman dan memperelokkannya dalam hati kamu serta menjadikan kamu benci kepada kufur Kefasikan dan kederhakaan Mereka itulah orang-orang yang mendapat petunjuk yang benar Ni'mat yang demikian itu adalah sebagai limpah kurnia Dan ni'mat pemberian Allah Dan ingatlah Allah maha mengetahui lagi maha bijaksana Tuan-tuan puan-puan, muslimin muslimat, para hadirin, para pendengar yang dirahmati Allah sekalian. Ayat ini Allah Subhanahu wa taala turunkan sebagai satu peringatan kepada orang yang beriman. Dan kalau kita perhatikan ayat ini ada kaitan dengan ayat yang sebelumnya iaitu ayat yang ke-6 perlu juga untuk dikemukakan sebagai untuk kita mengetahui latar ayat ini iaitu Allah Subhanahu wa taala dalam ayat yang ke-6 Allah Subhanahu wa taala menyatakan ya ayyuhalladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalah fatusbihu ala ma fa'altum nadimin iaitu Allah Subhanahu wa taala berfirman wahai orang-orang yang beriman Apabila datang kepada kamu satu orang fasik membawa satu berita maka selidikilah untuk menentukan kebenarannya supaya kamu tidak menimpakan sesuatu kaum dengan perkara yang tidak diingini yakni dengan sebab kejahilan kamu mengenainya sehingga menjadikan kamu menyesal atas apa yang telah kamu lakukan jadi ayat ini Allah Subhanahu Wa Taala menceritakan perintahkan kepada orang yang beriman iaitu apabila datang kepada kita satu orang datang kepada orang yang beriman ini satu orang yang fasik. Fasik artinya orang yang melakukan banyak melakukan dosa, orang yang melakukan maksiat, orang yang tak ambil pusing tentang amanah, orang yang tidak mengambil kira tidak berat tidak memberatkan dalam diri dia ketelitian dalam nak mengikuti agama. Orang yang demikian apabila datang kepada kita beri satu berita, sampaikan satu berita ataupun zaman hari ini ni bukan sampaikan secara mulut, mungkin melalui dia punya account media sosial dia melalui akaun Facebook, melalui akaun Twitter, YouTube dan sebagainya, Instagram berita yang datang daripada mereka ini walaupun satu berita hendaklah diselidiki. Sebagai orang yang beriman, tanggungjawab kita untuk menyelidikinya. Ini kerana agama ini adalah agama yang anti kepada penipuan. Agama Islam adalah agama yang mengajak umat dia supaya jujur, supaya amanah, supaya menyampaikan ajaran agama seperti mana disampaikan oleh Rasulnya. Ini merupakan satu anjuran di dalam agama kita. Dengan sebab, itu, dengan sebab ayat inilah, maka pada hari ini setelah 1400 tahun, kita umat Islam dapat menikmati ajaran agama yang tulen dapat membaca al-Quran sebagaimana ia diturunkan dalam bulan Ramadan besar istimewa bulan Ramadan ni penurunan Quran dan al-Quran yang kita baca hari ini adalah kita yakin 100% sebagaimana ia telah diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga setelah 1400 tahun kita masih lagi dapat menikmati hadis-hadis yang sahih yang keluar daripada lidah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang para sahabat lihat bagaimana perlakuan Rasulullah yang sahabat-sahabat dapat rasa apa yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rasai ini merupakan satu nikmat yang besar daripada Allah SWT hasil daripada orang-orang Islam bermula sejak daripada zaman sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam sehinggalah kepada hari ini mereka menjalankan tanggungjawab iaitu mereka menyelidiki berita-berita yang datang kepada mereka. Kalau dalam urusan dunia pun kita dituntut supaya kita selidik betul tak betul berita ni. Kadang-kadang kita selalu dapat khabar kata orang ni dah meninggal dunia. Tengok-tengok hidup lagi. Dia buat penafian pula dekat dia punya akaun dia kata tak saya masih hidup. Tapi dah tersebar berita meninggal dunia. Ini contoh kita kata dalam perkara urusan dunia. Padahal kalau dia meninggal, kalau dia tak meninggal, ke tak terjejah apa pun kita mungkinlah bagi ahli keluarga adalah terjejah apa-apa. Tapi bagi orang yang umum, contohnya lah orang ramai lagi mungkin tak ada apa-apa sangat. Nak kata agama terkesan pun tak agama ni dah sempurna dah. Nak kata nak kata rosak dari sudut mungkinlah kita kehilangan tokoh pemimpin dan sebagainya mungkin dari sudut yang itu. Tapi dalam perkara urusan dunia pun Kita dituntut untuk mendapatkan berita yang sahih Berita yang benar Apatah lagi dalam perkara yang berkaitan dengan urusan akhirat Jadi dalam urusan akhirat ini Yang bawa berita yang betul Yang benar kepada kita Adalah orang yang telah dipilih oleh Allah SWT Untuk menjadi Rasul dia Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini Allah pilih, bukan menang pilihan raya ke apa tidak. Yang ini Allah SWT pilih untuk menyampaikan ajaran agama. Oleh yang demikian, oleh yang demikian dalam kita nak berurusan dengan agama terutamanya berkaitan dengan urusan akhirat kita, berkaitan urusan dosa, berkaitan dengan urusan pahala, berkaitan dengan urusan perintah, larangan, kita tidak dapat kita tidak dapat lari kita tidak dapat untuk cari daripada sumber yang lain melainkan datangnya daripada sumber al-Quran dan juga as-sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam walaupun orang kemudian ada kata mimpi jumpa itu jumpa ini jumpa wali lah pun semua ni tidak boleh dipertanggung tidak boleh dipertanggungjawabkan baik maka di situ peranan pengutusan, perutusan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah satu peranan yang sangat besar. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah merupakan manusia. Bila manusia dia akan sampai tempoh masa dia, dia akan meninggal dunia. Jadi tempoh Nabi sallallahu alaihi wasallam berada di atas dunia ini terhad. Terhad. Bila terhad, maka Nabi SAW Tugasan yang Nabi kena bawa nak sampaikan ajaran agama ni dan nak supaya umat Islam ini faham ajaran agama ni dengan betul-betul jelas. Ini satu tugasan yang besar. Ini satu tugasan tugasan yang besar. Silai bulan. Silai bulan kalau kena kat kita belum tentu boleh dapat laksanakan dengan dengan jaya dengan baik. Nabi sallallahu alaihi wasallam diberikan tugasan ini oleh Allah Subhanahu wa taala. Baik. Oleh yang demikian, kalau kita kata dengan umur yang berbaki, Nabi dilantik menjadi rasul pun telah umur dewasa, umur 40. Kemudian tempoh yang berbaki itu nak bagi ajar, nak ajar al-Quran, nak ajar hadis, nak bagi orang faham dalam masa yang sama nak memimpin. Jadi banyak tanggungjawab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka Allah Subhanahu wa taala menyatakan dalam ayat yang ke tujuh ini Allah SWT sebut wa'lamu anna fikum rasulullah ketahuilah bahawa bersama-sama dengan kamu ini ada rasulullah ayat ini lebih kepada para sahabat nabi sallallahu alaihi wasallam demikian juga peringatan ini kepada kita hari ini kemudian ni iaitu masih ada lagi orang yang menjalankan tanggungjawab-tanggungjawab menyampaikan risalah Walaupun bukan Rasul, bukan lagi Rasulullah, tapi tanggungjawab menyampaikan risalah itu sampai hari kiamat lah. Jadi khusus pada ayat ini wa'lamu Wa anna fikum rasulullah ketahuilah bahawa bersama-sama dengan kamu itu ada rasulullah Lau yuti'ukum fi kathir minal amri kalaulah dia menuruti kamu ikut kamu kamu nak itu kamu tanya ini nak nabi jawab nak nabi beri respon nak bagi nak beri nak juga Nabi sallallahu uh, alaihi wasallam apa berikan kepada kamu tunaikan keperluan keperluan kamu la'in tu kamu akan jadi sukar. Pertama kalau urus pertama kalau melibatkan perkara urusan lah bagi contoh. Nak ajak Nabi pergi kenuri, nak ajak Nabi pergi ni pergi ni urusan-urusan yang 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 tak yang pada kita benda ni bukan sebagai rasul tak perlu rasul pun untuk buat kerja-kerja ni kalau istilah nak tolong kira apa nak jadi apa nak jadi juru cakap dalam satu-satu majlis ke apa ke yang berkaitan dengan urusan kehidupan ini tak perlu pun bahkan dalam hadis-hadis menyatakan bahawa ada sahabat berkahwin tak jemput pun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jumpa-jumpa tengok dah ada tanda di tangan dan sebagainya menunjukkan bahawa dia pengantin. Nabi tanya kamu kahwin ke? Oh ya, kahwin. Ha, jadi kamu kahwin anak dara ke kamu kahwin dengan janda. Ha, jadi itu banyaklah menunjukkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak para sahabat mereka faham ha, berdasarkan pada ayat ini mereka tahu ada perkara-perkara yang Nabi sallallahu alaihi wasallam mereka tak bebankan. Tak bebankan dan mereka mengetahui bahawa urusan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang lebih besar yang lebih besar lagi ialah sebagai rasul. La'an itu. Kemudian kalau ada perkara yang berkaitan dengan agama sekalipun. Kalau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan dah telah menyampaikan satu perkara tersebut dan dah jelas. Mereka tidak akan tanya lagi dah nak perinci kan. Yang ni macam mana pula nak ada banyak pilihan pula yang mana satu dah Kenapa? Kerana kalau lah ditanyakan juga kepada Nabi SAW Maka kalau dijawab benda tu akan jadi payah Semakin detail, semakin terperinci, semakin sukar untuk dilaksanakan Jadi macam cerita Bani Israel dalam surah Al-Baqarah Bila diperintahkan supaya sembelih lembu Tanya pula lembu hak jenis macam mana Bagi bagi jawapan lembu macam ni Akhir sekali hampir-hampir tak jumpa lembu dah lembu yang nak disembelih tu tak jumpa kerana terlalu terperinci. Sepatutnya kalau dah tanya kalau dah diperintahkan sembelih lembu, sembelih lembu mana-mana. Mudah. Arhan itu mudah asal. Tapi bila di diperincikan sengaja, tujuan mereka tanya tu bukan untuk nak sembelih lembu sangat sebenarnya, tapi nak bagi Nabi ni susah. Jadi bila bila tanya soalan, Nabi kena tunggu wahyu pula jawab. Jawab, tanya lagi soalan, kena tunggu. Jadi delay arahan itu tidak dibuat secara serta-merta di, dilewatkan jadi jadi tertangguh kenapa kerana tadi itulah mereka sengaja ganggu nabi-nabi jadi para sahabat tidak demikian walakin Allah kata Allah akan tetapi Allah Subhanahu wa taala habbaba ilaikumul iman telah tanamkan rasa cinta kepada kamu tu iman wa zayyanahu fi qulubihim dan telah menghiaskan iman tersebut di dalam jiwa kamu iman ada satu hal iman itu menjadi perhiasan pula satu hal yang lain menyebabkan setiap tindakan orang yang beriman ini mereka akan fikir mereka akan mengutamakan berkaitan dengan agama berbanding dengan perkara-perkara yang perkara-perkara yang dunia tadi tak mau jadi tertangguh tak mau jadi terlewat tak mau jadi menyebabkan terganggu dan sebagainya kerana perkara-perkara yang mereka timbulkan kerana perkara-perkara yang mereka timbulkan itu tanda orang yang beriman wa karaha ilaikumul kufra wal fusuqa wal ifsiyah dan dalam hati orang beriman juga mereka ini diberikan Allah Ta'ala beri nikmat, rasa benci nikmat rasa tak suka kepada apa? kepada kekufuran kufur nak ingkar nak lawan perintah Allah SWT Quran kata macam ni hadis kata macam ni duk lawan juga kilah juga tak mau ikut ataupun tak mau nak tunduk ini perkara yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada orang yang beriman supaya rasa benci tadi rasa cinta kepada iman dan juga jadikan ia perhiasan. Perhiasan ini kalau nak tahu nak nampak tanda iman itu ialah apa yang dia zahirkan. Dengan dia solat, dia puasa, dia buat amal soleh dan sebagainya itu perhiasan terbit daripada iman yang ada di dalam diri dia. Kemudian rasa benci kepada kufur, fusuk, benda-benda fasik, bawa kepada dosa, bawa kepada bawa kepada pelanggaran-pelanggaran perintah-perintah Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Bawa kepada keburukan-keburukan akhlak, peribadi, kata-kata dan sebagainya. Orang yang beriman, Allah Subhanahu Wa Ta'ala tanamkan, campakkan rasa benci terhadap perkara wal isya dan juga maksiat, iaitu melanggar perintah Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tidak melakukan amal-amal yang saleh dan sebagainya kata Allah Subhanahu taala ulaika humur rasyidu mereka itulah yang mendapat petunjuk mereka itulah orang yang dapat petunjuk jadi dalam dalam ayat ini mengandungi ciri-ciri bagi orang yang beriman iaitu mereka ini sedar kewujudan rasul di kalangan mereka di kalangan mereka itu ada rasul sebab itu para sahabat dahulu ni apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam berhijrah ke Madinah mereka berlumba-lumba bagi hadiah kepada Nabi dan antara hadiah-hadiah yang mereka beri kepada Nabi ialah anak-anak mereka untuk menjadi khadab untuk menjadi pelayan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan di sekeliling Nabi itu ada ramai yang membantu urusan kehidupan Nabi sallallahu alaihi wasallam umpamanya Anas bin Malik radhiyallahu anhu mak dia Ummu Sulaim mai hantar kepada Nabi sebut ini anak dia nak hantar kepada Nabi untuk jadi khadam kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam menguruskan persalinan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi benda-benda yang bersifat nak pakai apa sat lagi ni penampilan, imej dan sebagainya itu telah diuruskan. Kemudian ada sahabat-sahabat yang lain yang menjaga wudu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Alat-alat ataupun air yang digunakan untuk bersuci. Jadi Nabi tak perlu dah nak cari air sana sini kerana nak qada hajat dan sebagainya nak kena walaupun Nabi sallallahu alaihi wasallam boleh buat benda tu tapi para sahabat mereka meringankan sebab apa sebab mereka tak nak ganggu Nabi cari air jadi habis masa untuk cari air. Kemudian banyak lagi perkara-perkara yang akan menyebabkan lewat lili dan sebagainya. Jadi mereka membantu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kenapa mereka buat macam tu? Kenapa mereka terfikir macam tu? Pertama di samping bantu Nabi, yang kedua dia hantar anak dia yang cerdas, cerdik. Jadi dapat berdamping dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, dapat ilmu. Dapat bantu Nabi, ilmu pun dapat, ajaran Islam boleh tersebar. dapat mereka hantar anak-anak yang cerdik-cerdas ni untuk duduk damping dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, dapat mutiara-mutiara, sunnah, hikmah-hikmah daripada kehidupan Nabi sallallahu alaihi wasallam itu dan mereka dapat bila bila mana sampai satu tempoh nanti mereka mereka pula jadi guru agamanya untuk mengajarkan agama ambil daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam kemudian Allah SWT sebut pada ayat yang seterusnya iaitu fadlam minallahi wa ni'mah wallahu alimun hakim mereka dijadikan berkeadaan demikian sebagai limpah kurnia dan nikmat pemberian daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi orang yang beriman mempunyai sifat-sifat tadi tu cinta kepada iman, nak hiaskan iman dalam diri dia. Kita ni kalau ada rumah, kita nak kalau rumah kita tu kita akan orang yang orang yang diberikan kecintaan kepada rumah dia, dia akan nak ada ni nak cat kalau ni, ni nak hias macam ni, ni nak pasang. Sebab apa? Sebab dia nak hiaskan rumah dia dia suka kalau dia tak suka kat rumah tu dia tak mau buat apa kat rumah tu biar roboh pun tak apa sebab apa sebab dia tak suka But kalau kita telah diberikan iman kita kena ada rasa cinta pada iman doa pada Allah minta pada Allah minta supaya kita ni diberikan kecintaan kepada iman dan bila ada cinta pada iman tu kita nak hiaskan iman itu iman itu dengan amal soleh hias hiasannya dengan amal soleh inilah sebagai fadlan minallah satu kelebihan keutamaan limpah kurnia daripada Allah Subhanahu Wa Taala wa dan merupakan satu nikmat nikmat cinta kepada iman dan nikmat benci kepada kekufuran bukan nak kompromi bukan nak bertoleransi dengan kekufuran nak benci wa karaha ilaikumul kufur benci kepada kekufuran benci kepada perbuatan kufur itu perbuatan syirik perbuatan khurafat perbuatan yang membawa kepada kekufuran kepada Allah SWT kalau tak ada lagi rasa benci itu ataupun belum tebal lagi rasa benci itu kita berdoa lah kepada Allah SWT Dialah yang membolak balik hati manusia ni kita minta supaya Allah SWT tanam dalam diri kita ni benci kepada kufur benci kepada fasik dan benci kepada maksiat mudah-mudahan Allah SWT memberikan itu sebagai satu nikmat kepada kita pemberian daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan Allah Taala sebut wallahu alimun hakim dan Allah Subhanahu Wa Taala itu maha alim maha mengetahui lagi maha bijaksana jadi itulah yang mungkin dapat sama-sama kita boleh kongsikan dalam waktu yang ada ini mudah-mudahan kita perbanyakkan berdoa di penghujung Ramadan ini mudah-mudahan kita mendapat keampunan daripada Allah Subhanahu taala mudah-mudahan kita diberikan kecintaan kepada iman yang telah kita peroleh ini kita di, dan kita diberikan kekuatan untuk menghiasinya menghiasinya sebagaimana dalam hadis yang dia dalam sahih bukhari berkaitan dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam cerita tentang syurga Kata ada pintu ni, pintu jihad, ada pintu solat, ada apa semua. Pintu puasa ada. Jadi setiap orang itu akan dipanggil dasarkan amalan yang dia buat. Kalau dia banyak sedekah, pintu sedekah akan panggil. Kalau dia kalau dia puasa, pintu ar-rayyan akan panggil. Kalau jihad, pintu jihad akan panggil. Saya dah nak buat tanya dekat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada tak orang yang semua pintu panggil dah? pintu jihad panggil dia pintu puasa panggil dia pintu solat panggil dia pintu sedekah panggil dia semua pintu panggil nabi kata ada dan aku berdoa engkau salah seorang daripada orang tersebut maksudnya salah seorang maksudnya ramai lagi yang dibuka semua pintu ni panggil dia jadi kita pun berharap itu cara fikir sahabat kita ni jangan fikir nak masuk syurga okey ada pintu arayan, kita pun puasa je jadi solat kita tak perlu nak jaga sedekah tak perlu nak jaga sebab apa sebab kita tetap dah puasa nanti masuk ke pintu pintu puasa kita tak tahu mana pintu yang terbuka daripada amalan kita sebab masuk syurga ni adalah berdasarkan rahmat Allah SWT kita tak tahu kok kita pulang puasa terlepas pintu-pintu yang lain kita tak tahu jadi oleh kerana syurga perkara yang gaib datang daripada maklumat daripada Allah subhanahu wa ta'ala dan sebagainya, jadi kita buatlah semua amalan-amalan yang diperintahkan kepada kita, dan kita mengharapkan semua pintu ini terbuka. Panggil nama kita. Mudah-mudahan kita dapat rahmat Allah SWT masuk ke dalam syurganya. Jadi saya kira sekadar itu. Aku lukaulihadha wa astaghfirullahalazim. Liwalakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.